Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. InsyaAllah pada hari ini kita akan teruskan lagi pembelajaran kita dalam uh, bab 4, subtopik yang terakhir, subtopik kedua, pertahanan badan. Okey Baiklah, jika sebelum ini kamu telah didedahkan dengan subtopik yang subtopik yang pertama iaitu penyakit berjangkit dan penyakit tak berjangkit. So, kamu belajar apa itu patogen, apa itu vektor, apa itu penyakit berjangkit dan apa itu penyakit tak berjangkit. Jadi dalam uh, subtopik kedua ini kita akan lebih fokuskan kepada manusia okey kita akan fokuskan terhadap uh, sistem pertahanan uh, manusia lah uh, ataupun kita panggil dia sistem keimunan okey so tanpa melengahkan masa lagi uh, jom kita start okey okey pertahanan badan okey Uh, Petogen ni, yang kita tahu, uh, ataupun organisma yang boleh menyebabkan penyakit ni, dia boleh memasuki badan kita ni melalui beberapa tempat lah, okay? Seperti sistem pernafasan, sistem respirasi, uh, sistem pencernaan, makanan yang kita makan tu, uh, sistem perkumuhan dan juga kulit, okay. melalui kulit pun dia boleh masuk, okay? Uh, so patogen ni adalah benda yang tak diperlukan oleh badan jadi dia perlu dimusnahkan oleh badan. So bagaimana patogen hendak dimusnahkan oleh badan kita memerlukan satu sistem yang kita namakan sebagai sistem sistem pertahanan badan. So itulah fungsi sistem pertahanan badan untuk memusnahkan patogen. Okay. So uh, badan kita ni akan ada tiga barisan pertahanan. So kita akan terangkan satu-satulah. Okay. Barisan pertahanan pertama ialah kulit. Okey, yang mana tugas kulit ni adalah untuk menghalang patogen daripada memasuki badan lah. Okey, tetapi seperti mana kita tahu kita ni uh, agak berisiko lah untuk cedera dan sebagainya pada bahagian kulit akan ada bukaan lah pada kulit tersebut. Okey, sama ada tercalar ke tercucuk uh, pen ke dan sebagainya boleh menyebabkan luka lah. Okey. Bila ada luka ataupun bukaan, patogen ni dia boleh melepasi pertahanan pertama lah, melepasi kulit dan akan masuk ke dalam tubuh badan. Tetapi kita tidak perlu risau kerana dalam tubuh badan kita akan ada dua lagi barisan pertahanan yang akan membantu kita untuk menjamin uh, kesihatan badan kita lah. Okay. Bila dia lepas pertahanan yang pertama, kulit, dia akan masuk dalam uh, tubuh badan dan uh, tubuh badan kita akan me menyediakan barisan pertahanan yang kedua lah yang terdiri daripada sel sel darah putih. okey yang mana ni cikgu cerita umum dulu ni. Yang mana sel darah putih pun akan cuba me, melawan patogen ni. Ha okey. So biasanya barisan pertahanan pertama dan kedua ni tindak balas badan kita adalah secara umum dia akan menghalang semua patogen yang masuk tak mengira jenis apa dan sebagainya. Okey. Tetapi uh, jika patogen itu terlampau kuat, uh, dia terlampau hebat lah kan uh, barisan pertahanan pertama dia lepas, barisan pertahanan kedua pun dia lepas, maka badan kita akan menyediakan barisan pertahanan yang ketiga lah yang cikgu akan ceritakan nanti. Okay, so kita ceritakan dulu barisan yang pertahanan yang pertama yang organ yang terlibat ialah kulit dan juga membrane mucus. Okay, apa membrane mucus ni? Nanti kita akan tengok. Okey, kulit. Semua orang ada kulit. Cikgu rasa semua orang tahulah kulit tu apa. Okey. Biasanya dia adalah lapisan yang liat, yang mana lapisan ni sukar ditembusi mikroorganisma ataupun patogen. Okey. Dan kulit ini hanya boleh ditembusi jika terdapat luka ataupun bukaan pada kulit tu lah. Luka lah biasanya. Okey. So bila ada luka, dia akan menjemput patogen untuk beramai-ramai masuk dan melalui luka tersebut lah. Okey. Tetapi ha, macam mana kalau tak ada luka dan sebagainya macam mana organisma ataupun petogen yang melekat dekat kulit kita ni dibunuh. Ha, dia dibunuh oleh peluh dan juga sebum. Ha, sebum ni dikeluarkan oleh kulit kita jugalah. Ha, yang mana dalam peluh dan sebum ini akan ada bahan kimia yang boleh memusnahkan bukan semua tetapi sebahagian daripada mikroorganisma ataupun petogen yang ada pada kulit lah. Okey, So itu barisan pertahanan yang pertama. Okay, membran mucus. Dekat mana kita akan jumpa membran mucus ni? Okay, membran mucus ni biasanya adalah lapisan yang melapisi. Contohnya salur pencernaan ataupun salur pernafasan dekat esophagus dan sebagainya. So, akan ada lapisan membran mucus lah. Okay. Di mana jika mikroorganisma ni dia, kita kita apa? Kita bernafas, dia masuk melalui salur pernafasan. Jadi, membran mucus inilah yang akan memerangkap mikroorganisma sebab dekat membran mukus ni akan ada mucus lah. Okey, mukus. Ya dia macam kalau kita sebut tu macam lendir sesama tu lah, hingus dan sebagainya. Okey. So dia akan memerangkap mikroorganisma mikro dan akan uh, dibuang lah. Okey. Sama juga dengan uh, dalam telinga kita akan ada lilin, air mata kita ni pun berfungsi sebagai uh, sistem pertahanan lah okey. Yang mana uh, dalam uh, dalam benda yang disebut tadi tu, air mata dan sebagainya akan ada antiseptik Uh, yang mana fungsi dia sama lebih kurang macam peluh tu. Yang, uh, yang boleh membunuh uh, sebahagian mikroorganisma. Okay. okay. So itu adalah barisan pertahanan yang pertama. Okay. So pathogen ni berjaya masuk. Oh dia lepas kulit dan membran mucus. So dia akan masuk dalam environment uh, kedua lah. Iaitu barisan pertahanan yang kedua. Okay. Yang mana barisan pertahanan kedua ni akan melibatkan sel darah putih. Sel darah putih tugasnya untuk melawan ini ataupun memusnahkan patogen lah okay, memusnahkan uh, mikroorganisma so apa yang kamu lihat dekat skrin sekarang ni adalah jenis-jenis sel darah putih yang mana kamu akan belajar dalam uh, subjek biologi tingkatan 4 jadi pada tingkatan 2 kamu hanya akan panggil dia sebagai sel darah putih kamu tak akan panggil dia basofil, eosinofil semua ni lah semua ni adalah lanjutan dalam tingkatan 4 nanti Okey, dalam balisan pertahanan kedua ni dia akan melibatkan satu proses Uh, yang kita namakan sebagai proses fagositosis. Okey, fagositosis. Okey. Dalam bahasa Inggeris pun sama fagositosis cuma ejaan dia berlainanlah. Okey, benda yang sama. Okey. So kamu dapat dapat lihat ada nombor 1, 2 dan 3. So apa yang berlaku? So fagositosis ni adalah tindakan sel darah putih Uh, mencerna patogen dengan menggunakan enzim lah. Ha, enzim. So ni adalah sel darah putih. Ha, ini contohnya corona. Ni contoh lah. Ni adalah virus. Ha, so dia akan makan ataupun mencernakan virus tu melalui proses apa? Proses fagositosis. Okay. Apa yang berlaku bila ada bila ada bakteria ataupun uh, patogen, okay, sel darah putih dia akan bergerak melingkungi melingkungi uh, patogen tersebut. Okey. Bila dah terlingkung, uh, sel darah putih ni dia akan uh, merembeskan enzim lah. Okey. Yang mana enzim tu dia akan mencernakan ataupun memusnahkan memusnahkan patogen tersebut dan akhirnya akan dibuang lah bersama-sama dengan bahan kumuh. Okey. Boleh. Ha, uh, so dia akan lingkung. Dia akan bergerak lah ni. Ha darah putih ni dia akan bergerak melingkung akan jadi satu uh, dia akan meling, uh, bila habis lingkungan tu dia akan melepaskan ataupun mencernakan enzim yang mana enzim ni dia akan memecahkan daripada bentuk asal ni dia akan hancurlah virus ataupun ataupun uh, patogen tersebut akan mati dia akan dibuang bersama bahan kumuh okey lah. okey Okay, okay uh, bila barisan pertahanan kedua pun uh, terlepas Uh, Petrogen akan uh, Berjumpa dengan barisan pertahanan Kita yang ketigalah yang kita namakan Sebagai antibody di mana antibody ni Adalah uh, mekanisme Pertahanan yang spesifik kepada penyakit Penyakit ataupun spesifik kepada Petrogen-petrogen yang uh, Spesifik lah contohnya Ada penyakit uh, Penyakit A disebabkan oleh Petrogen A so hanya antibody A sahaja yang boleh membunuh Petrogen A, antibody B tak boleh membunuh patogen A yang so dia lagi efektif lah. Okay, penghasilan ataupun a uh, mekanisme pertahanan itu lagi efektif berbanding uh, dua mekanisme yang pertama Okay, sebagai contoh ada patogen okay, dia akan ada uh, tapak aktif di mana antibody ni dia akan melekat kepada patogen tu dan dia akan kumpul satu tempat bila dia kumpul satu tempat nanti sel darah putih juga akan akan mencernakan ataupun akan memusnahkan patogen ni lah. Tapi dengan bantuan antibody. dia akan gumpalkan patogen tersebut. Okay. So sistem keimunan badan. Apa itu sistem keimunan badan? Sistem keimunan badan adalah keupayaan badan kita melawan patogen. Apabila kita dijangkiti sesuatu patogen lah. So sistem keimunan ni kebolehan badan melawan penyakit. Okay. Dan sistem keimunan ini melibatkan penghasilan antibody ataupun mekanisme pertahanan ketiga tadilah. Okay, dia melibatkan penghasilan antibody apabila ada patogen memasuki badan. Okay. Ada penghasilan antibody so dia telah melibatkan sistem sistem keimunan badan. Okay. So antibody ni apa? Antibody ni sebenarnya adalah protein yang mana dia dihasilkan oleh sel darah putih. Okay, yang mana dia akan ada dalam aliran darah dan dia akan sentiasa mencari antigen. Antigen mana yang uh, asing kepada tubuh badan kita, antigen itulah yang akan diserang. Okay. So, antibody menyerang antigen. Okay. Kalau kamu boleh bayangkan, di atas patogen itu akan ada antigen. Ha, ni yang terkeluar-terkeluar ni, ha, kita bayangkan yang merah ni adalah patogen. So, yang tercacat-cacat keluar ni, ha, itu adalah antigen. Di mana antigen ni lah yang akan dikenal pasti oleh antibody sebagai uh, bahan bahan asing yang yang mana akhirnya mereka akan cuba untuk memusnahkan uh, antigen ataupun patogen tersebut. Okay. Okay, so antigen terdapat pada patogen. Okay, pada toksin dan juga sel darah lah. Okay, sebab itulah kita tak boleh menerima darah daripada uh, kumpulan lain. Itu kamu akan belajar dalam uh, sains tekan tiga tahun depan. Okay. So kenapa pentingnya imunisasi ni. Okey. Imunisasi ni adalah satu usaha untuk kita memberikan uh, ataupun meningkatkan daya tahan kita untuk melawan penyakit lah. Terutamanya kepada bayi, kanak-kanak dan juga dewasa. Okey. Dan uh, kebiasaannya imunisasi ini akan melibatkan uh, vaksin lah. Okey. Akan melibatkan vaksin. So vaksin tu apa pula? Vaksin ni uh, kalau di Malaysia ni kita akan ada KKM lah yang mana KKM akan Menilai vaksin tersebut uh, sesuai atau tidak digunakan oleh rakyat Malaysia Okay So apa yang ada dalam vaksin Vaksin ni sebenarnya dia ada antigen Oh dia ada benda yang tak elok lah Sebab tadi cikgu cakap antigen ada pada pathogen betul Okay Tetapi anti antigen dalam vaksin ni adalah Antigen yang uh, telah dilemahkan Okay Virus yang telah dilemahkan Ataupun uh, yang dah mati Cuma dia ada antigen sahaja dia ada uh, dia ada pengenalan dia sahaja antigen. Okey. Di mana bila kita cucuk antigen ataupun bakteria yang telah dilemahkan ini, badan kita secara automatiknya dia akan mengesan akan ada benda asing, betul? Dan secara automatiknya sel darah putih tu akan menghasilkan antibodi. Okey. Untuk apa kita hasilkan antibodi tapi penyakitnya tak ada? Untuk kita ber berjaga-jaga sekiranya penyakit ataupun patogen tersebut datang antibodi sudah sudah bersedia untuk memusnahkannya. So sebenarnya dalam vaksin ni ada patogen tetapi patogen yang lemah ataupun yang dah mati sekadar untuk merangsang penghasilan antibody. boleh? Okay. So disebabkan antibody ni adalah uh, sangat spesifik jadi kita kena cucuk banyak vaksin untuk banyak penyakit yang berbeza lah. So nanti kita akan tengok beberapa senarai penyakit yang penyakit yang berbeza yang memerlukan vaksin yang berbeza. Okey. So ini adalah antara uh, jadual rancangan vaksin di Malaysia. Okey bermula dengan uh, ketika lahir sampai lah umur berapa tahun lah. Okey. So ini ada dalam buku teks. Okey BCG. Semua pernah dengar BCG betul. BCG ialah uh, Bacillus calmette Gorin. Yang mana vaksin ini akan memberi perlindungan terhadap penyakit uh, TB ataupun penyakit batuk kering. So semua orang Pernah dicucuk BCG lah. Okay, seterusnya kalau penyakit lain lagi penyakit difteria, tetanus dan juga pertus pertusis. So kita akan ada vaksin namanya DTaP. Okay, so difteria, tetanus and pert uh, pertusis DTP. Okay DTP. So vaksin lain lagi sebab penyakit lain. Okay, so ada lagi vaksin Hib. Ya, yeah. dia adalah hemophilus, influenza B lah. Untuk penyakit influenza B Okay Ada juga uh, Vaksin IPV uh, Itu inactivated polio vaksin Yang mana dia akan memberi perlindungan terhadap penyakit polio lah uh, Ini contoh orang yang mengidap polio Okay So kita pun akan menerima MMR Okay Iaitu singkatan kepada Measles Campak Mumps Beguk Dan juga rubella lah So dia gabungan tiga penyakit dalam satu vaksin MMR Okay So DT pun ada, dia adalah booster kepada DTAP tadi tu. Ialah dos dos booster lah kita akan tambah balik dalam tempoh-tempoh masa yang yang ditetapkan. Okey, HPV yang mana dia hanya diambil oleh remaja perempuan 13 tahun. yang mana HPV ialah vaksin untuk uh, pathogen human papilloma virus yang mana uh, virus ini boleh menyebabkan kanser serviks lah. Okey. dia, dia ada dua dos. Dos kedua akan diberikan enam bulan selepas kita cucuk lah. Kalau kita cucuk bulan tiga, Ha, bulan sembilan tu cucuk dos yang kedua. Okay, so dua dos. So JE adalah uh, Japanese Encephalitis yang mana dia uh, sejenis, sejenis penyakit yang dibawa oleh uh, nyamuk lah. Okay, vaksin ni kalau dekat Malaysia hanya diberikan di Sarawak. Tempat lain dah tak ada. Okay, dan uh, keimunan ini, okay, sistem pertahanan badan ni kita boleh bahagikan kepada dua iaitu pasif dan juga aktif. So apa beza pasif dan juga aktif? Okay. Okey dalam uh, pasif dan aktif kita akan ada semula jadi dan juga buatan So apa yang membezakan pasif dengan aktif Okey pasif ni bila uh, badan, badan kita ni memperoleh antibody tu daripada sumber luar Sumber selain daripada badan kita Okey kemina pasif ni Bila badan kita bukan dia buat antibody tu dia dapat daripada sumber lain ha. So dia masih lagi meningkatkan sistem pertahanan tetapi disebabkan sumber dia bukan daripada badan kita, jadi kita kelaskan dia sebagai keimunan pasif. Okay, boleh? So akan ada dua jenis, pasif secara semula jadi, pasif secara buatan. So, uh, sumber luar tapi secara semula jadi, sumber luar secara buatan. Okay, uh, pasif semula jadi. Okay, ni adalah graf yang menunjukkan aras keimunan lah kalau kamu nampak bintik-bintik biru ni. So dia bermaksud jika antibody kita ini dalam darah melebihi paras biru ni. Okay. So kita akan kalau datang penyakit tu kita akan terselamat lah sebab kita punya antibody lagi banyak ataupun telah melepasi aras yang diperlukan. Okay badan kita nak banyak ni kita ada antibody yang lebih eh. Okay. Tapi kalau kamu tengok dia punya antibody ni dia naik aras tu tapi uh, dalam semakin lama ni lama-lama antibody tu berkurang sampailah dia drop di bawah aras keimunan bila dia drop bawah aras keimunan maknanya uh, kita ni ataupun manusia ni uh, dia akan uh, berisiko untuk dijangkiti penyakit tersebut lah. kerana apa? kerana antibody dia berada di bawah aras keimunan. Okey, boleh faham eh? Jika berada di atas kita selamat daripada penyakit uh, Antibodi ada bawah garisan ni Bawah aras keimunan Kita akan berisiko untuk dijangkiti penyakit lah So pasti semula jadi ni biasanya uh, Dalam situasi uh, anak kecil Mendapat antibodi daripada susu ibu lah uh, Okey ataupun darah ibu Okey uh, bayi yang masih kecil Ataupun dalam kandungan dia tidak boleh uh, Masih lagi belum boleh menghasilkan antibodi jadi macam mana dia nak mempertahankan diri dia daripada daripada penyakit? So dia akan dapat antibodi daripada ibu dia. So disebabkan dia tidak menghasilkan antibodinya sendiri, so kita akan kelaskan dia sebagai keimunan pasif. Okay. Tetapi disebabkan sumber itu daripada ibu ataupun ibu tu menghasilkan sendiri antibodi tersebut. Jadi kita akan kelaskan dia sebagai semula jadi. So keimunan pasif semula jadi. Okey. Bukan dia buat tapi sumber tu daripada ibu dia. Yang mana ibu dia menghasilkan sendiri antibodi tersebut. So pasif semula jadi. Okey. Dan uh, antibodi ni dia hanya beberapa tidak kekal lama lah. Dia hanya beberapa bulan selepas bayi tersebut dilahirkan dia akan boleh menghasilkan antibodi sendiri. So antibodi ini dia akan kurang dan digantikan dengan antibodi lain lah yang dihasilkan oleh bayi tersebut sendiri. Okey. So, sekarang ni keimmunan pasif buatan. Okay. Keimmunan pasif buatan. So, pasif adalah bukan, bukan daripada uh, badan kita. Okay. Badan kita tak hasilkan. So, kalau tengok graf dia, akan ada kita cucuk anti serum ataupun kita cucuk antibody lah uh, ataupun ubat. Anti serum naik, melepasi aras keimmunan, kita pun sembuh daripada penyakit tersebut. Tapi lama kelamaan dia akan, dia akan hilang sampai lah tak ada terus dalam, dalam, dalam darah kita. So bila kita kena penyakit yang sama, kita kena cucuk balik uh, antiserum yang sama. Naik melebihi arus kemina kita pun sembuh. Antibodi pun kurang habis. Jika kita kena kali ketiga, kita pun kena suntik lagi antiserum yang sama. So bermakna kemina pasif buatan ni antibodinya tidak akan kekal di dalam, di dalam badan. Biasanya dia akan hilang selepas kita sembuh daripada, daripada penyakit tersebut lah. Okay. Haa, so maknanya yang melawan, yang melawan patogen tu adalah antiserum tersebut lah. Dia macam ubat. Ubat tu dia lawan terus. Okay. Dia adalah darah yang mengandungi antibody untuk mencegah penyakit. Okay. Dia hanyalah segera dan juga sementara lah. Dia takkan kekal lama. Okay. So ni adalah pasif buatan. Haa, dia berbeza. Okay. Dengan pasif semula jadi tadi. Okay. Okay. Okey, uh, keimun aktif. Kalau pasif badan tidak menghasilkan sendiri. Jadi kalau keimunan aktif maknanya badan menghasilkan sendirilah. Okey, antibody uh, antibody tersebut. Okey. So seperti mana keimunan pasif, keimunan aktif juga boleh dibahagikan kepada dua iaitu semula jadi dan juga buatan. Okey. So aktif semula jadi, aktif semula jadi. Okey. Aktif semula jadi ni adalah uh, antibody itu di di uh, dihasilkan oleh badan kita sendiri. Biasanya diaktifkan oleh patogen lah. Okay, sebagai contoh demam, demam campak. Okay, semasa jangkitan pertama garisan solid ni, okay, ada patogen adalah penghasilan antibody. So antibody dihasilkan tetapi tetapi tidak melepasi aras keimunan. Jadi kali pertama badan kita akan ataupun kita akan dijangkiti demam campak lah. Ha, sebab antibody ada tapi tidak melebihi aras keimunan. Okey, Lepas tu kita pun sembuh kan. Penyakit pathogen pun mati lama-lama dia matilah. Okey, Bila aras keimunan tu dah lebih sikit, ha, penyakit tu akan matilah. Okey. Tetapi dalam keimunan aktif semula jadi ni, badan kita akan menyimpan memori pathogen tersebut. So bila datang kali kedua dan seterusnya, Uh, badan kita dah tahu bila nak menghasilkan antibody dan berapa banyak antibody yang nak dihasilkan Okay Dan kebiasaannya uh, serangan kali kedua dan seterusnya akan Akan gagal lah kerana apa Badan kita telah berjaya menghasilkan antibody yang melebihi aras keimunan Nampak ni adalah serangan kedua Sebab so, badan kita dah tahu Oh penyakit ni datang lagi Dia pun empah Okay kita hasilkan antibody yang banyak melebihi aras keimunan, kita pun tak kena demam campak. Sebab itulah secara normalnya, kita ni akan dijangkiti demam campak hanya sekali lah. Okay. Sebab masa mula-mula serangan tu, kita tak ready. Badan kita tak kenal. Eh, siapa? Kau ni patogen apa ni? bila dah tahu tu, datang kali kedua dan seterusnya, kita dah tahu. Oh, patogen yang sama. Ha, demam campak. dia pun hasilkan antibody. Lebih tinggi kan? Ha, macam itulah. So, ini adalah aktif semula jadi. Aktif kerana apa? Badan kita menghasilkan sendiri. Semula jadi sebab sumbernya semula jadilah kita sendirilah yang hasilkan. Okey. Dan dia akan uh, keimunan itu ataupun ketahanan kepada penyakit tersebut berpanjangan selepas jangkitan yang pertama lah. Okey. Okey, aktif buatan. Aktif uh, kerana apa? Kerana kita hasilkan sendiri. Buatan kerana apa? Buatan disebabkan yang menyebabkan penghasilan antibody itu adalah sumber luar. Okey. Sumber luar. Kita terpaksa tipu sikit lah kita cucuk vaksin. Okay. So vaksin adalah contoh keimunan aktif buatan. Okay. Okay, uh, dia terhasil, antibody ni terhasil bila vaksin yang mengandungi patogen yang mati atau lemah masuk dalam badan kita. Dia bukan penyakit, kita hanya macam kita trick sistem kita. Kita saja masukkan virus. Tapi virus tu tak berbahaya sebab dia lemah dan juga telah dimatikan. Okay. Tapi badan kita ni ha, bila dia tengok eh ada ada pathogen lah, ada antigen lah. Ha, jadi kita kena hasilkan antibody ni. Ha, dia pun hasilkanlah antibody uh, pertama dan suntikan vaksin yang kedua. Pertama naik sikit, yang kedua dia terus boost lah naik atas. So bila melepasi aras keimunan, walaupun tiada penyakit tersebut, bila penyakit tu datang kita takkan di takkan di takkan uh, dijangkiti penyakit tersebutlah sebab apa? Badan kita dah ada antibody yang cukup untuk melawan Melawan pathogen tersebut Tu ha. so, mana datang antibody tu Kita dah trigger dia Kita dah uh, hasilkan dia awal-awal lagi Dengan cara penyuntikan vaksin ha, Boleh So dia aktif sebab badan kita yang hasilkan antibody tu Tapi dia buatan sebab kita perlukan sumber luar Untuk menghasilkannya Dan keimunan dia juga biasanya berpanjangan lah Keimunan aktif ni bila berpanjangan selepas Sepanjang kita eh. Sebab badan kita akan menyimpan memori kepada Kepada patogen tersebut ha, Okay So antibiotik, ah, penandangan antibiotik-antibiotik kan Antibiotik ialah uh, uh, Ubat lah oh, ataupun uh, untuk meningkatkan kita punya daya kiminan Ataupun sistem, uh, daya melawan mikroorganisma lah Tetapi uh, bila kita makan dan sebagainya Dia akan boleh dikeluarkan ataupun dibuang Dan dosnya akan berkurangan Okay Kerana itulah kita perlu mengambil dos antibiotik pada masa yang ditetapkan Kalau doktor kata makan sekian-sekian dua biji sehari selama tujuh hari yang kita kena-kena habiskan lah. Supaya kita dapat menetapkan antibodi kita tu pada aras pada aras optimum lah sentiasa. Okay. So bagaimana untuk memiliki sistem kibina yang mantap? Okay. Okay, kenapa uh, kita jadi lemah? Yang pertama kita terdedah kepada pencemaran udara lah terlampau banyak uh, mikroorganisma ataupun patogen. Ataupun kita terdedah kepada racun. Okay. Kita emosi tak stabil ataupun kita mengambil gula secara berlebihan. Kita dah uh, fungsi badan kita sudah tak normal lah. So dia dia akan dia akan uh, mengganggu sistem pertahanan lah. Okay. So macam mana kita nak kuatkan sistem keimunan? Uh, biasanya rehat dan tidur yang cukup. <coughs> kita akan cuba bersukan, beriadah dan menghirup udara yang segar. Okay. Tidak mengamalkan, tidak merokok dan sebagainya. Dan paling senang kita kena sentiasa cek lah. Okay, medical check-up uh, once in a while, 6 uh, six months, okay, enam bulan sekali, setahun sekali ke, dua bulan sekali ke, kita akan check lah badan kita. Okay. So, alahan. Alahan juga melibatkan sistem, sistem keiminan badan. Okay, tetapi uh, dia tidak melibatkan semua manusia. Yang cikgu ceritakan tadi tu, itu adalah mekanisme yang uh, akan berlaku pada setiap manusia yang normal lah. Okay. So, alahan ni merupakan satu tindak balas keimunan. Terhadap apa? Terhadap allergen. Allergen ni adalah penyebab alahan lah. Okay. Yang mana dia tidak, biasanya tak memudaratkan orang biasa, tapi akan ada orang yang, uh, orang yang ada alahan, dia akan, dia akan uh, ada tindak balas ni lah. Okay. Bagai contoh, hama. Ada orang dia, ada hama sikit, dia akan gata-gata, bersin dan sebagainya. Ada orang dia tahan je. Ha, betul. So, tak semua orang akan mengalami alahanah tapi alahan ini juga adalah salah satu bentuk sistem pertahanan badan ataupun uh, tidak balas sistem keiminan lah. Okay. So insyaAllah cikgu rasa semua boleh faham. So tamatlah kita bab empat. Uh, okay. Uh, ada sembilan bab lagi dalam tingkatan dua. Okay. So cikgu harap semua boleh faham. InsyaAllah kita akan kita akan jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum. ورحمه الله وبركاته